Rafizi ada keluarkan proposal yang kata kita tak patut guna B40, M40 dengan T20 ni sebagai indikator untuk subsidi bersyarat, dan kita kena tukar daripada tu jadi disposable income. It makes sense apa dia cakap tu, cuma bila berbincang dengan beberapa sahabat lah, konsep B40 tu dia macam tak apa nak jelas lah. B40, M40 dengan T20 ni ialah satu konsep statistik. Dia akan sentiasa wujud untuk semua masyarakat. B40 by definition ialah orang yang mempunyai income 40% dan ke bawah. M40, 40% tengah-tengah tu, dan T20, 20% yang teratas. Kalau kita tengok buku macam Capital for instance, In the 20th Century by Piketty, dia bincangkan yang lagi penting ialah kesenjangan, ada inequality. So kalau katakan kita ada 10 orang, so 10 orang tu dapat gaji semua bermula daripada 1000, orang first, orang kedua 1100, orang ketiga 1200, sampailah 2000. B40 by definition ialah orang yang dapat 1400 ke bawah. M40 ialah orang yang dapat 1500 sampai 1800, dan T20 ialah orang yang dapat 1900 dan 2000. Masalah dia ialah Rafizi kata kita kena tukar jadi disposable income. Okey, sebelum tu ialah kita tak tahu dekat distribution tadi tu, dekat mana sebenarnya income yang ada taraf hidup yang selesa. So katakanlah taraf hidup yang selesa tu adalah pada 1500, maknanya separuh lah population tu yang akan sengsara lah, lagi separuh okey. Ataupun kalau katakan taraf hidup yang selesa tu ialah 1800 kan, jadi T20 ialah yang selesa, orang lain semua sengsara sebenarnya lah. Disposable income tu ialah berapa duit yang lebih yang kita ada, dan benda ni, konsep ni penting lah. Kalau dekat UK, kalau kita nak gaji kan seorang postdoc dekat dalam London dengan dekat luar London, biasanya beza dia dekat London dapat dalam at least 50% more, sebab kos hidup jauh lagi tinggi dekat London lah. Tapi kalau kita tengok contohnya macam gaji, I don't know, gaji penjawat awam sebagai contoh, sebab itu yang paling senang kita nak benchmark. Beza dia tak banyak. Maksudnya orang penjawat awam dekat bandar, macam bandar besar macam KL, dia disposable income dia lagi sikit daripada income dekat dekat luar bandar lah. Dan dia tak bagi tahu kita berapa banyak kekayaan yang orang yang T20 ni ada. Dalam Capital in the 21st Century, apa dia buat ialah T20 tu dia pecahkan kepada 4. Dia pecahkan kepada 4 kan. So ni T20 kan. So ni T20. So ni 80% paling kaya sampai 90. Lepas tu 90 sampai 99, 99 sampai 100. Yang ni, kalau kita kata income, katakan ni income kan, income ni macam, dia mungkin naik macam ni lah, naik macam ni sikit, lepas tu ni akan naik macam tu, dia akan naik. Lepas tu percentage income untuk orang kat sini, percentage, contoh percentage income daripada gaji, from wages contoh kan. So percentage of income from wages T20 ni, yang ni is like katakan ni 100%, dia akan naik, lepas tu ni akan turun, tu ni akan sikit je, dia akan jadi macam ni. So orang yang ni top 1% ni, orang 1% paling kaya, dia orang tak dapat gaji dia daripada income daripada wages, dia dapat gaji daripada tempat lain. So dia orang ni, kalau kita nak tax, kita tak boleh tax kat wages ni, apa dekat wage kan, kita kena tax tempat lain. Kalau kita buat kesenjangan, sebab tu kesenjangan ni susah, inequality ni susah kita nak, susah kita nak quantify. Sebab kalau income dia bukan daripada wages, macam mana kita nak quantify exactly income dia berapa kan. Kembali balik kepada cerita B40 dia, B40, M40 dengan T20 ni ialah pembahagian yang paling senang nak buat. Just take an income daripada, I don't know, LHDN ke something, lepas tu kita just bahagikan je macam tu. Tapi sebab keadaan macam ni, kalau katakan dia tak bayar banyak wage kan, tapi sebab dia ada banyak bisnes dan dia tak declare pun benda tu, dia lari daripada tax ataupun bisnes di luar negara ke, ataupun tak kisah macam mana pun, dan dia sebenarnya mungkin T1% ni tapi kita tak tahu kan kat mana. Kita jadi negara kaya sekalipun masih akan ada B40, M40 dengan T20, cumanya semua orang ni, lagi ramai orang akan selesa. Sebab tu kerajaan nak jadikan kita sebagai negara berpendapatan tinggi. Tapi untuk jadi negara pendapatan tinggi, cara amnya ada tiga cara nak buat. Nombor satu, kita buat goods and services yang bernilai tambah tinggi. Contohnya macam Petronas, dia jual minyak, orang nak minyak tu, so mahal minyak tu contoh kan. Ataupun Google, dia buat servis yang orang nak pakai sebab dia ads tu kan. YouTube pun sama, ads juga kan. Ataupun kita jual benda luxury macam Switzerland punya coklat tu kan, mahal kan. Switzerland ni negara yang tak keluarkan buah koko tapi dia jual coklat. Sama juga dengan Netherlands kan, dia jual coklat, coklat dia sedap. So dia nilai tambah tu tinggi sebab coklat tu mahal. Ataupun kita jual benda scam.
Kalau benda scam, tak tahulah kita boleh jual satu negara ke tak kan. Dia banyak case lah, Amazon I think it was yang pernah ada isu tax evasion. Banyaklah company-company yang buat benda tu. Itu ialah satu pilihan untuk negara tu untuk buat benda macam tu. Sekarang ni nampak gaya dia, benda mewah semakin banyak bergantung kepada benda yang bernilai tinggi. Macam kita mula tengok kereta, dia dah kurang tentang kereta tu sendiri, tapi dia lagi banyak pasal teknologi. Teknologi ni siapa yang pegang IP lah. Itu ialah. Allah Allah.